Mali dumpurai, mali dumpurai. Mali dumpurai. Mali dumpurai. Eh? Mali dum. Mali dum. Proi lai. Mazaka. Mazaka. Bisurni takai, zapungai hennai, zebuana gaya. Serbungdeng, Alexandra biji bungdeng mana? Jibe. Saya pernah saya, bisurni takai, zapungai zebuana gaya. Nubai. Sere, nasi mana haji apa? Saya hendak lain sere. Saya pernah saya. Besarni takai, zapungai hennai, zebuana gaya. Serendang bayan, kerajaan Caesar. Kerajaan Caesar. Mana menang? Alexander. Alexander. Alexander nama. Alexander. Hendak apa? Serendah harus betul dia ni boleh berkerja. Hendak nak hakai ni sura, apa nak hakai? Eh macam ni lah. Nampak angkun hari hendak angis yang hendak deh. Angkun tak apa nak? Saya pernah nak saya ni deh. Besar ni tak hakai. Zapung ini hendak. Siapa nak gaya? Deh, hendak deh. Pas ni berapa? Saya pernah nak saya. Saya pernah saya besar ni takai, sah fungai hendai, sebuah negara. Entah de. Saya pernah saya besar ni takai, sah fungai hendai, sebuah negara. Nampak siapa anda di dalamnya? Di. Saya pernah saya. Di, mana? Bisan ni takai. Ziban dia. Zapung ayah ni ziban lagi ya, bra. Eh macam mana? Di, nengen cinta, neng haya se, musim ni haya, maba, suni haya se. Bisan takai. Zapung ayah ni ane ziban dia. Zadeng, cian zadeng. Eng, puni canda. Zai pernah zaya, bisan ni takai. Zibuan negeri. Neng haya se, neng pen komedia komed. Di, hendu ra, hendang gula, haya lain macam mana? Jadi hendak. Oh. Bisan ni takai. Zapung ayah nai. Deh, neng, deh do, hendo, saya pernah saya, oh, besar ni tak kai, cakungai hendai, siapa nak gaya, hendai, deh do. Mak, ikut saya. Deh, dengan Alisan tu.
Hendo. Saya punya saya di sini takai. Thank you, Unda. Yeah.